Hai semua, in making muruku. Yes, today is a muruku making day. Nampak tak? Nampak tak? Here I show you. Here I show you. Here, yay. This is my muruku. Siapa-siapa yang nak resepi buat muruku ni, ada you boleh tengok YouTube Kencana ataupun ada video dalam FB page Kencana juga. Okay, so you all boleh tengoklah cara buat muruku style Kencana. Okay, ini yang dah goreng. Dan ini tengah goreng. Lepas kita masukkan muruku, tak payah nak kacau-kacau. Sebab bila dia dah betul-betul garing, dah cukup masak, dia akan turun ke bawah. Nah, dia akan turun ke bawah dalam kuali tu. So, once dia dah turun ke bawah, maknanya muruku ni dah cukup masak pun cukup garing. Okay, so selamat mencuba. Sekejap, jangan cuba. Enjoy you all, ya. Sekejap, ya. Nampak, sekarang dah cukup garing. So kita boleh tuangkan dia. Okay, nampak. Bubble-bubble tu pun dah tak ada sangat. Okay, maknanya dia dah goreng. Okay, kita ambil lagi. Nampak tak? Nampak tak dia dah turun bawah? Dia kalau dah cukup garing, dia akan turun bawah sendiri. Dia takkan apa tu floating ke atas tu lah. Kalau dia tak floating, maknanya muruku ni dah cukup garing. Okay, nampak cantik tak? Cantik tak muruku Kencana? Sekali dah masuk muruku tu dalam minyak, tak perlu nak kacau-kacau dia sangat. Okay, just biarkan dia, dia boleh goreng sendiri. Baru kamu akan nampak acuan yang cantik macam ni. Nampak tak? Selamat tiba Bali. Selamat hari tiba Bali. Unggul anaibarikum yang mana-mana tiba Bali. Nalbal tekel. Bye. Selamat mencuba.